Có nghĩ này. Cái là tăng này. Tăng kê này. Kê. Baru lepas mandi. Dryer ke bulu. Barulah wangi. Ngamuk kena mandi kan. Dah kering badan. Dah kering. Tiada makna kita bersama dalam hidup. Sepanjang malam aku berdoa. Tiada makna kita bersama dalam hidup. Kesian kena korang kan. Tu lah buat hal lagi. Kencing berak mata tu. Tu. Hey. Hey, Mimi. Pergi semayang di Sejija. On the way to Masjid Sejija. Masjid apa nama, Madihah masih tutup. Tak tahu lah bila akan buka. Semayang sini je lah. Sejijah ni kampung dia dalam sikit. Tu untung dekat Kuching ni. Walaupun duduk bandar tapi ada masih ada kampung, banyak kampung lah. Kalau jemu tengok bandar pergi kampung. Tu je. Membelanjakan harta untuk menyembelih binatang korban. Ini jelas.
melalui pengajian daging-daging korban. Pula Ustaz menjadi wasilah seorang hamba untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahuwataala dan menyuburkan kasih. Yeah.